Repeat Rail Sdn Bhd, Repeat Rail pada 27 Mac menyumbang 180 pek juadah berbuka puasa kepada kakitangan The New Straits Times Press Berhad. Inisiatif itu diadakan bagi berkongsi rezeki dan menghargai rakan media yang sentiasa memberi sokongan berterusan kepada program dan kempen Repeat Rail. Sumbangan disampaikan oleh Ketua Pegawai Eksekutif Repeat Rail, Amir Hamdan, kepada pengarang urusan kumpulan The New Straits Times Press Berhad merangkap pengarang kumpulan BH, Dato' Ahmad Zani Kamur Zaman di Balai Berita Bangsar Kuala Lumpur, turut serta Ketua Pegawai Kewangan Kumpulan Media Prima, Rosli Sabarudin, pengarang kumpulan NST, Farah Nas Karim, timbalan pengarang kumpulan BH, M. Tili Naden dan pengarang eksekutif kandungan Harian Metro Muhammad Safar Ahmad. Mr. Nelson, Mr. Editor, Reza is our...